Kak Tan Sri, saya ada satu soalan masih mengenai sekolah. Sejak Februari, berapa banyak pelajar yang dijangkiti COVID? Terima kasih. Kalau kita lihat sekarang ni, daripada sejak Februari daripada sehingga 21 Oktober 2020, kumpulan pelajar berumur 7 hingga 12 tahun ada 830 pelajar. Iaitu kumpulan umur 13 hingga 18 tahun ialah 1,315 pelajar. Jadi umur kes, bukan mungkin yang ni ialah kes-kes yang kita kesan. Tapi permulaan gelombang ketiga iaitu 20 September sehingga 21 Oktober 2020, kumpulan umur 7 hingga 12 tahun ialah 587 kes. Dan kumpulan umur 13 hingga 18 tahun ialah 670 kes. Inilah mereka yang terlibat yang dalam iaitu yang melibatkan pelajar juga. Salam Tuan Sri. Soalan saya, sejak kebelakangan ini kita dapat lihat penularan berlaku di sekolah, contohnya di Pulau Pinang, Perak dan terbaru di Negeri Sembilan. Bagaimanakah jangkitan ini berlaku dan adakah ia berkaitan dengan kluster yang sedia ada? Adakah KKM akan mengikuti semula SOP dalam sekolah berbelit ini buka nanti? Terima kasih atas soalan tersebut. Jangkitan virus COVID-19 berlaku kalau kita ada perhimpunan ataupun tiada penjarakan. Jadi kita bagi ruang kepada virus tersebut untuk menjangkiti. Jadi bila ada perhimpunan, ada kemungkinan ataupun risiko dijangkiti. Jangkitan berlaku kalau ada seorang yang membawa virus tersebut, sama ada bergejala ataupun tidak bergejala. Dan biasa dia berlaku kerana ada daripada kluster yang telah dijangkiti ataupun daripada ahli keluarga yang telah dijangkiti ataupun secara sporadik. Yang ini yang kita tahu cara virus tu merebak. Tetapi kalau merebak dalam sekolah, jadi kita kena lihat pada SOP di sekolah. Jadi SOP sekolah telah pun dikeluarkan oleh Kementerian Pelajaran dan kita harap dapat diamalkan atau dipatuh di sekolah-sekolah. Contohnya beratur dalam kantin dan sebagainya, kita telah lihat. Jadi tak ada kesesakan dalam sekolah. Kita cuba elakkan iaitu perhimpunan ataupun iaitu penjarakan, amalkan penjarakan sekurang-kurangnya 1 meter kalau boleh. Kalau ada jangkitan dalam sekolah, kita akan tutup sekolah tu untuk tempoh seminggu untuk dijalankan nyah cemar dan nyah kuman, dan kita akan menjalankan contact tracing ataupun saringan untuk contact rapat yang berkaitan dengan pelajar tersebut. Contohnya kita lihat pada kluster Tawar, cikgu tu positif jangkit kepada anak murid. Jadi kita tutup sekolah dan kita kesan. Jadi kita akan buat saringan kepada kelas tersebut dan kita menjalankan nyah cemar dan nyah kuman. Jadi ini setakat ni kita lihat 12 sekolah telah terkesan dengan penularan COVID-19 yang berkaitan dengan kluster. Ini tidak bermakna punca jangkitan di sekolah, tetapi biasa dia dibawa ke sekolah oleh mereka yang ada dalam kluster ataupun keluarga dijangkiti ataupun sporadik. Iaitu yang kita lihat. Tapi sekarang ni kalau kita lihat pada sekolah-sekolah yang terlibat ialah 12 sekolah, Negeri Sembilan ada 3 sekolah ditutup kerana ada jangkitan berkaitan dengan kluster Cahaya, kluster Sofi dan kluster Bah Manggis. Di Negeri Johor, 3 sekolah ditutup dan masing-masing berkaitan dengan kluster Simera, kluster Rinting dan kluster Rinting. Dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur ada 3 sekolah ditutup, iaitu masing-masing berkaitan dengan kluster Jalan Pantai dan kluster Long. Dan di Pulau Pinang, 1 sekolah ditutup berkaitan dengan kluster Alma. Dan di Melaka, 1 sekolah ditutup iaitu berkaitan dengan kluster Bukit. Dan wilayah Persekutuan Putrajaya, 1 kelas sekolah ditutup berkaitan dengan kluster Selasih. Dan di Sarawak, 1 sekolah ditutup berkaitan dengan kluster Arnab. Jadi kalau ada student ataupun murid sekolah dijangkiti, kita tutup sekolah tu untuk tempoh seminggu untuk kita menjalankan aktiviti nyah cemar, nyah kuman dan juga saringan kepada murid-murid yang di dalam sekolah tersebut. Itulah aktiviti yang kita laksanakan.